Seramai 16,680,780 individu atau 51.1% populasi keseluruhan di Malaysia lengkap menerima suntikan vaksin COVID-19 setakat 9 September menurut jawatan kuasa khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19, JKJAV. Melalui perkongsian infografik di laman Twitter rasminya, JKJAV mendedahkan seramai 21,080,152 individu atau 64.5% daripada populasi keseluruhan pula mendapat sekurang-kurangnya satu dos suntikan. Jumlah kumulatif pemberian vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kemasaan PIK kini sebanyak 37,714,587 dos.